السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد Sedang jemaah yang diberkati الله سبحانه وتعالى Pada kesempatan ini kita akan membaca dari ayat ke-43 surah An-Nisa. Qawluhu 'azza wa j'a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. صدق الله العظيم. ترجمة هنيه Wahai orang-orang yang beriman Janganlah kamu mendekati salat Yang mengerjakannya Sedangkan kamu dalam keadaan mabuk Hinggalah kamu sedar dan mengetahui Akan apa yang kamu katakan Dan jangan pula Kamu menghampiri masjid Sedangkan kamu dalam keadaan junub Kecuali kamu hendak melintas sahaja Hinggalah kamu mandi bersuci dan jika kamu sakit atau sedang dalam keadaan musafir atau salah seorang di antara kamu datang dari tempat buang air atau kamu bersentuh dengan perempuan kemudian kamu tidak mendapati air yang untuk mandi atau berwudu maka hendaklah kamu bertayamum dengan tanah yang debu yang suci Iaitu cara bertanya memsapukanlah ke muka kamu dan kedua tangan kamu. Sesungguhnya Allah maha pemaaf lagi maha pengampun. Sadaqallahul azim. Hadirin yang diberkati Allah subhanahu wa ta'ala pada sepintas selalu kita membaca terjemahan ayat ini. Terdapat pelbagai hukum hakam yang Allah subhanahu wa ta'ala sampaikan kepada umat manusia berdasarkan ayat ke-43 surah An-Nisa ini dan adanya perkara yang telah pun dimansuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala terutama yang berkaitan dengan khamar ataupun arak yang disebutkan pada permulaan ayat ini permulaan ayat ini tuan-tuan sebelum perintah disebutkan Allah Subhanahu wa taala buat kesekian kalinya memulakan ayat ini dengan memanggil orang-orang beriman dengan sebaik-baik panggilan iaitu ya ayyuhallazina amanu Inilah di antara panggilan yang terbaik yang Allah Subhanahu wa taala tujukan kepada kalangan hamba-hamba yang beriman dan beramal soleh dengan penyebutan wahai orang-orang yang beriman ataupun ya ayyuhallazina amanu. Sudah tentulah tuan-tuan setelah mana penyebutan ataupun seruan ini sama ada akan datang larangan ataupun akan datang perintah daripadanya. Ayat ke-43 ini di antara contoh ayat Al-Quran yang dimulakan dengan Ya ayuhalladzina amanu yang tersebut padanya suruhan dan juga larangan. Larangan yang pertama tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ta ma taqulun. Janganlah kamu mendekati salat sedangkan kamu dalam keadaan mabuk. Dalam pembacaan Al-Quranul Al Karim terdapat satu aspek yang penting iaitu dinamakan al-waqfu wal ibtida'. Di manakah kita menghentikan bacaan dan di manakah kita mengambil sebab al-waqf ataupun waqf yang buruk. Bila mana seorang qari, seorang pembaca Al-Quran membaca, Wahai orang-orang beriman, kemudian sekadar berhentilah taqrabus salat. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendekati salat. Maka itu di antara pemberhentian bacaan yang qabih, yang buruk kerana maknanya ialah makna yang fasid, makna yang rosak. Sedangkan Allah menyebutkan jangan kamu mendekati solat dalam keadaan sukara. Dalam keadaan kamu mabuk. Ayat ini tuan-tuan berkaitan dengan khamar, berkaitan dengan arak. Sebelum datangnya ayat ke-90 dari surah Al-Maidah. Meminum arak merupakan satu budaya di zaman jahiliah. Bahkan selain masyarakat Arab merupakan satu amalan pada masyarakat-masyarakat yang lain. Datang Islam tuan-tuan tidaklah secara sekaligus menetapkan seluruh perintah dan juga larangan. Tetapi bagaimana Islam pada zaman Nabi SAW, maka Nabi SAW secara tadarruj, secara beransur-ansur mengubah apa yang menjadi kemurukan pada manusia. Kalaulah di awal pengislaman telah diturunkan sejumlah awal larangan dan juga perintah pastilah menyukarkan masyarakat ketika itu tetapi bagaimana Allah Subhanahu wa ta ta'ala umat manusia secara sedikit demi sedikit berkaitan dengan khamar yang merupakan budaya mereka Allah Subhanahu wa ta'ala tidak mengharamkan secara terus tetapi secara berperingkat-peringkat dan ayat yang ke-43 surah An-Nisa ini merupakan pada peringkat yang ketiga. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan arak itu hanyalah ketika mana dekatnya dengan waktu solat. Dan kita imbas semula tuan-tuan beberapa peringkat bagaimana ayat al-Quran berbicara mengenai pengharaman khamar ataupun arak. Yang pertamanya tuan-tuan sekadar dijelaskan khamar itu bukanlah merupakan uh, makanan yang baik atau peminuman yang baik kepada manusia. Allah menceritakan daripada buah-buahan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan ia merupakan sumber makanan kepada manusia ada yang memabukkan dan ada yang merupakan rezeki yang baik yang pertama berbicara mengenai khamar uh, pada surah an-nahl pada ayat ke-67 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana kata Allah Subhanahu wa taala dan daripada buah-buahan seperti mana kurma, seperti mana anggur. Kamu menjadikan ia sebagai minuman yang memabukkan kamu dan daripada buah-buahan itu juga kamu mengambil sebagai rezeki yang baik kepada kamu. Jadi pada peringkat yang pertama sekadar diterangkan bahawa adanya buah-buahan yang baik yang dijadikan sebagai minuman dan ada juga minuman yang ataupun daripada buah-buahan itu yang mendatang yang menjadikan seseorang itu mabuk dengannya. Kemudian tuan-tuan pada peringkat yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menurunkan pada ayat yang ke-219 daripada surah Al-Baqarah. Yaitu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan uh, tentang bahawa kemudaratan daripada khamar itu jauh lebih banyak daripada manfaat daripadanya. Itu lebih banyak mudaratnya daripada manfaat. Tetapi belum lagi di, disebutkan pengharamannya yaitu pada 219 surah Al-Baqarah Allah menyebutkan mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad anil khamri wal maisir mengenai arak dan judi qul fihi ma ithmun kabir katakanlah pada kedua-duanya merupakan uh, dosa yang buruk ataupun mudarat yang lebih banyak daripada manfaatnya yaitu berkisar tentang khamar belum lagi diharamkan Sehinggalah datangnya ayat yang ketiga daripada ataupun pengharaman peringkat yang ketiga iaitu dikecilkan peluang untuk meminum arak. Iaitu kalau nak meminum juga hendaklah tidak berlanggar dengan waktu solat. Sama ada hanya diminum selepas solat subuh ataupun selepas solat isyak. Kerana selain daripada dua solat ini maka solat-solat pada waktu itu sangat berdekatan. Di antara Zohor dan Asar dan asar kepada maghrib maghrib dan Aisyah maka disempitkan masa untuk meminum khamar dan secara adatnya manusia selepas waktu subuh mereka akan bekerja dan tidak mungkin mereka mempunyai masa yang banyak untuk meminum meminum arak yang akan memabukkan akal mereka begitu juga selepas Aisyah pada asalnya manusia akan pergi ke tempat tidur mereka untuk berehat untuk memulakan hari berikutnya dan pada pengharaman yang ketiga ini tuan-tuan pada peringkat yang ketiga tidaklah diharamkan secara total tetapi hanya diharamkan ketika hampir kepada waktu solat. Dan di kalangan ahli tafsir menyebutkan adanya beberapa riwayat terdapat sebab pengharaman sedemikian. Antaranya ialah disebabkan budaya zaman jahiliah ketika dahulu dan tidaklah diharamkan secara keseluruhannya. Maka ada di kalangan sahabat Nabi SAW yang ketika itu khamar belum diturun, belum lagi diharamkan, merupakan satu yang menjadi tradisi di kalangan mereka. Dan adanya sahabat yang meminum khamar sehinggakan hilang kewarasan akal fikiran mereka, dahulu mereka mengucapkan ataupun membaca secara salah beberapa ayat daripada suratul kafirun. Dan di sini tuan-tuan menunjukkan bahawa ketika itu belum lagi diturunkan ayat ke-90 dari surah Al-Ma'idah. Dikatakan yang membaca salah itu sama ada Sayyidina Ali bin Abi Talib dan ada riwayat menyebutkan Sayyidina Abdul Rahman bin Auf. Sepatutnya dalam surah Al-Kafir dibaca iaitu tidaklah aku menyembah apa yang kamu sembah oleh orang-orang kafir. Tetapi ada sahabat yang tersilap baca disebabkan mabuknya dia daripada meminum khamar, daripada meminum arak Lalu dibaca aku sembah apa yang aku sembah apa yang kamu sembah dan kamu juga menyembah apa yang aku sembah. Tersilap baca disebabkan mabuknya daripada kesan meminum khamar. Dan ada riwayat menyatakan disebabkan apa yang berlaku kepada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Yang mana beliau meminum arak sehingga kan dengan penuh kegembiraan. Kerana khamar ini tuan-tuan akan menghilangkan kewarasan akal fikiran bukan itu sahaja bahkan menjadikan emosi seseorang meluap-luap dan melakukan tindakan di luar kawalan seperti mana Sayyidina Hamzah membunuh anak-anak unta milik Sayyidina Ali bin Abi Talib dan ketika mana Sayyidina Ali mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi menegur akan tindakan yang telah dilakukan oleh Sayyidina Hamzah maka Nabi cuba bertemu dengan Sayyidina Hamzah tetapi keadaan ketika itu Sayyidina Hamzah begitu mabuk dan bahkan Sayyidina Hamzah tersilap perkataan dengan menyebutkan Bukankah engkau wahai Muhammad merupakan salah seorang daripada hamba amdi kepada ayahku Maka Sayyidina Nabi SAW tidak mampu berkata apa-apa setelah itu Memandangkan hilangnya kewarasan akal Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib Lalu kerana itulah tuan-tuan tidaklah dihukumkan apa-apa Disebabkan seorang yang hilang kewarasan akal fikiran Maka tindak tanduknya tidak menjadi satu yang dikira Lalu kemudian Allah SWT menurunkan ayat ini. Bahawa dikecilkan, disempitkan masa untuk meminum, meminum arak. Lalu sehinggalah tuan-tuan setelah mana keimanan semakin kukuh di kalangan sahabat. Turunnya ayat yang ke-90 dari surah Al-Ma'idah. Allah menyebutkan, wahai orang-orang yang beriman. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijisun min amadis syaitan. Fajatanibuhu la'allakum tuflihun. Kata Allah Subhanahu wa taala wahai orang-orang yang beriman sesungguhnya arak, judi dan juga mengundi nasib dengan batang-batang anak panah dan juga menyembah berhala merupakan najis daripada amalan syaitan. Jauhilah kamu daripada perkara-perkara ini, semoga kamu berjaya. Lalu para sahabat Nabi SAW mendengarkan ayat ini diturunkan pada mereka, segera mereka memecahkan arak-arak yang berada pada simpanan mereka. Pada hari diturunkan ayat ke-90 surah Al-Ma'idin dikatakan bagaimana kawasan Madinah uh, hampir uh, seperti mana banjir disebabkan para sahabat tanpa berlengah-lengah dan menumpahkan arak yang menjadi simpanan mereka. Jadi itulah tuan-tuan empat pengharaman khawar daripada Al-Quran Al-Karim peringkatnya dan sehinggalah pada hari ini tidak boleh seorang pun di kalangan manusia menyatakan arak itu benda yang dibolehkan. Kamu arak walaupun setitis dianggap sebagai perbuatan yang sangat besar dosanya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Menjadikan mereka yang meminumnya sebagai orang yang fasik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak boleh seorang berdalilkan ayat ke-43 ini dikatakan saya minum ketika mana tidak dekat dengan waktu salat. Sedangkan ayat itu merupakan ayat yang telah dimansuhkan. Dan tidak yang telah dimasukkan dengan ayat ke-90 daripada surah Al-Ma'idah dan kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan salat yang dilaksanakan dalam keadaan mabuk tidak sah hatta ta'lamu ma taqulun sehinggalah kamu mengetahui apa yang kamu katakan. Dan jadi ayat ini telah pun dimansuhkan dan digantikan dengan ayat ke-90 surah Al-Maidah mengharamkan peng, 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 peminum daripada meminum arak secara keseluruhan waktu. Daripada ayat ini tuan-tuan sehingga kamu mengetahui apa yang kamu katakan. dan, dan ayat ini Uh, berkaitan dengan seorang yang melafazkan perkataan tanpa kewarasan akal fikirannya. Sebagai contoh, seorang yang melafazkan talak dalam keadaan terlalu marah yang tidak mengawal emosi ataupun apa juga perkataan yang didasari dengan emosi yang tidak terkawal, tidak didasari dengan akal fikiran yang waras, maka perbuatan ketika itu tidak dihukumkan. Dan juga tuan-tuan pada Faedah yang kedua daripada ayat ini Allah Subhanahu wa taala melarang daripada mereka yang dalam keadaan junub iaitu dalam keadaan hadas besar untuk berada ataupun beriktikaf di dalam masjid sehinggalah mereka bersuci daripada hal tersebut. Adapun dalam maksud ayat junub ini ialah hadas yang besar, hadas besar ialah mana-mana perkara yang menjadikan seorang itu dalam keadaan tersebut sama ada melakukan hubungan seksual sama ada keluarnya air mani dan sebagainya kan untuk wanita dalam keadaan uzur syar'i maka tidak dibenarkan untuk berantikaf dalam kawasan masjid melainkan hanya sekadar melintasnya semata-mata atau adapun sekadar melintas dengan berjalan kaki maka tidaklah dihukumkan larangan di sisi Allah Subhanahu wa taala sehinggalah tautasilu. orang yang berjunub itu menyucikan diri mereka dengan Uh, mandi ghusl ataupun mandi wajib diratakan ke seluruh uh, fizikal mereka badan mereka dengan air mutlak uh, barulah ketika itu mereka dianggap sebagai dalam keadaan yang suci dan kemudian berkaitan dengan hadas besar ini ataupun hadas kecil maka Allah Subhanahu wa taala memberikan satu alternatif bagi mereka yang tidak mampu mencari air yaitu Allah menyatakan wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaid aw lamastumun nisa ka sekiranya kamu tidak mampu untuk mandi wajib disebabkan tuan-tuan di antara syarat utama mandi wajib ini ialah dengan menggunakan air diratakan kepada seluruh badan sehinggalah terangkatnya hadas besar hadas kecil tuan-tuan terangkat dengan sekadar kita berwuduk dengan beberapa anggota wuduk yang diwajibkan jadi komponen utama ialah perlunya ada air yang boleh dijadikan sebagai alat untuk mandi, mandi hadas ataupun uh, berwuduk. Air mutlak dan juga seumpama dengannya. Yang suci lagi menyucikan. Tidak sekadar air yang bersih tetapi air itu menyucikan uh, manusia. Uh, tetapi dalam beberapa keadaan seperti mana dalam karim bermusafir. Eh, kerana dalam karim musafir tuan-tuan bukanlah merupakan tempat yang kita sinonim dengannya mungkin kita tidak tahu di manakah air ataupun keputusan bekalan air. Begitu juga dalam situasi uh, seorang itu dalam keadaan sakit. Adanya beberapa anggota badan yang tidak boleh disentuh dengan air, maka boleh bertayamum dengannya. Aw jaa'a minkum minal gha'id ataupun salah seorang di kalangan kamu daripada gha'ib. Al-gha'ib tuan, tuan merupakan satu kinayah penggunaan bahasa Arab seorang yang telah se daripada mengkodoh hajatnya. Ha, sama ada buang air kecil ataupun besar, itulah dinamakan sebagai ghaib. Satu kinayah perkataan, kiasan yang digunakan dalam Al-Quran, seorang yang baru saja selesai kodoh hajatnya. Dan ghaib ini juga tuan -tuan, kita terjemahkan dengan seorang yang berada daripada tempat yang tertutup daripada pandangan manusia. Dan pada zaman Al-Quran Al-Karim diturunkan ketika tidak ada toilet seperti yang kita gunakan pada hari ini. Jadi manusia mengkodoh hajat mereka di tempat yang jauh daripada penglihatan manusia. Kerana itu disebutkan ghaib, tempat yang terlindung daripada pandangan manusia. Lalu Allah mendatangkan pilihan kepada mereka untuk bertayamum. Dan antara faktor seseorang itu dalam keadaan hadas kerana la mastumun nisa. Menyentuh uh, perempuan. Uh, menyentuh perempuan tuan-tuan terdapat perbincangan di kalangan ahli sama ada menyentuh di sini ialah secara literalnya semata-mata seperti mana pandangan Al-Imam Ash-Syafi'i rahimahullah. Dan kebanyakan majoriti menyatakan menyentuh di sini juga disebutkan sebagai satu kiasan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala iaitu berlakunya hubungan seksual di antara suami dan isteri. Kerana dalam ayat ini aula mastumun nisa terdapat dua wajah qiraat. Bacaan jumhur membaca dengan la mastumun nisa, saling bersentuhan. Saling bersentuhan ialah daripada dua pihak. Lelaki dan perempuan yang bersentuhan sesama mereka, adanya perasaan syahwat dan pandangan Imam Syafi'i kerana mengambil satu lagi wajah kiraat, seperti mana yang disebutkan oleh Alim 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 uh, uh, Alim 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 Ash-Shalabi, wala, wala tumun nisa tah-tah uh, waksur syafa, iaitu bacaan Hamzah dan Kisai, adanya dua riwayat daripada kiraat Hamzah dan Kisai membaca dengan lamas-tumun nisa. Tidak dipanjangkan kalimah la. Kalau kita membaca la mastumun nisa. Maksudnya ialah adanya dua pihak yang saling bersentuhan. Tetapi dengan wajah kiraat la mastumun nisa ialah sekadar seorang sahaja bersentuhan maka telah terbatalnya wudhu. Kerana itu, itu yang diambil oleh pandangan daripada Alimam Al-Syafi'i. Kan bersentuhan semata-mata lelaki dan perempuan yang bukan mahram menjadikan terbatalnya wudhu mereka. Ini kita akan lanjutkan pada perbincangan seterusnya tuan-tuan. Cumanya kita nak sampaikan pada ayat ini tentang ayat ini juga berkaitan dengan kebenaran dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk bertayamum. Sekiranya ketiadaan air ataupun sekiranya anggota wuduk tidak boleh disentuh dengan air, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keringanan kepada umat ini bolehnya bertayamum iaitu dengan hanya menggunakan debu tanah yang suci pada bahagian pergelangan tangan dan juga pada bahagian wajah. إن شاء الله ننتقل إلى المرة و والله تعالى أعلى وعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شذم فيه ونعوذ بك من شذم بعده. اللهم انا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.